Kita tengok ni pengawetan makanan. Okay. Yang tingkatan 2 yang ini. Ha, kita kena tengok dulu yang tingkatan 2. Alright. Okay, Ma. Baru ada maksud pengawetan. Okay. Maksud pengawetan makanan. Okay, yang pertama ni kita tengok pengawetan ialah proses mengawet makanan supaya tahan lebih lama. Okay, makanan yang diawet tidak mudah rosak dan boleh disimpan dalam satu tempoh yang panjang. Ha, sebab tu kita kena ada juga makanan yang diawet supaya dia boleh disimpan lama di rumah. Ha, macam sekarang ni dalam waktu masa awal-awal dulu PKP, okay, ramai yang beli makanan, stok-stok makanan yang diawet yang dalam tin supaya boleh simpan lama. Okay, ha, sebab kita takut tak boleh keluar daripada rumah. Alright. Tengok makanan yang boleh diawet. Terdapat beberapa jenis makanan yang boleh diawet. Contohnya adalah seperti berikut. Okey, kita tengok ni. Ikan. Ikan jeruk. Siapa pernah makan ikan jeruk ni? Ikan ni dia ada rasa masam-masam masin sikit. Okey. Pernah tengok tak? Pernah. Pernah. Ha, tengok. Kacun jawab. Bagus kacun. Okey. Kita ada ikan masin. Ikan masin. Ada yang pernah yang suka makan ikan masin tak? Sedap ni. Iman suka makan ikan masin. Ha, makan dengan nasi yang panas-panas tu. Sedap. Okey. Kemudian kita ada buah jeruk. Ingat tak tahun tingkatan 2 tahun lepas ada kot belajar buat jeruk. Betul tak? Cikgu Atikah ada ajar. Betul. Betul. Alright, buah kering. Okey, buah kering ni pun adalah salah satu kaedah pengawetan untuk buah lah. Alright. Kemudian kita boleh juga untuk awet, okey, sayur-sayuran. Nampak ni, sayur jeruk. Okey, sayur jeruk, kemudian sayur dikeringkan. Ada juga sayur yang dikeringkan. Okey. Biasa macam dekat rumah kita ada. Yang itu buah asam. Kita buat asam gelugur. Ha, itu dikeringkan jugalah. Okey. Daging. Okey, daging. Kita ada daging jeruk. Nampak ni daging jeruk? Ada yang buat daging perkasam sekarang. Pernah dengar tak daging perkasam? Perkasam daging. Ui, goreng sedap tu. Aiman. Singil Aiman. Pernah dengar. Ha? Pernah dengar tapi tak pernah rasa lagi eh. Ha. Okey, kawan cikgu je jual daging berkasam. Tak pernah, cikgu pun tak pernah rasa lagi. Okey, daging sejuk beku. Ini daging yang kita letak kat kat frozen lah, daging frozen eh. Ha, yang ini dia boleh tahan lama. Letak je kat peti ais bahagian freeze tu. Ha, boleh tahan lama. Alright, susu. Susu formula ni adik-adik kita makan. Nah, tadi adik Ifan tadi, dia mesti makan susu formula ni. Tu Ifan. Hai Ifan. Ifan. Hai Ifan. Ha, tak dengar suara Ifan. Okey, susu dipasteur. Ha, ini susu kalau makan dengan cereal. Dia orang makan pagi-pagi makan cereal. Siapa? Ada tak? Cereal, makan bijirin, makan Coco Crunch, Milo Crunch. Tak ada. Ha, dia kalau nak makan cereal, kita gunakan susu yang dipasteur ni lah. Susu kotak. Okey, next. Okey, ha, dah ada latihan dah. Okey, ni cikgu nak minta ni tandakan pada dua jenis makanan yang boleh diawet mengikut jenis. Tak payah tandalah. Kita just jawab secara ni je, lisan je eh. Okey, pemasinan. Okey. Mana makanan yang sesuai untuk pemasinan dekat sini? Ni ikan. Ikan. Okey. Jagung boleh ke buat jagung masin? Tak ada jagung masinnya. Tomato ni tomato. Tomato masin ada. Ada. Ha, daging boleh tak kaedah pemasinan? Ada. Ha, tadi yang kita kata perkasam daging tu, dia boleh menggunakan kaedah pemasinan lah. Okay, so ikan dengan daging ni boleh lah. Alright. Yang kedua, pengeringan. Kita nak keringkan dia. Ini apa ni? Siapa tahu ni? Daging. Ha, daging. Boleh tak buat daging kering? Tak boleh. Tak boleh. Boleh kot. Apa minggu ni? Boleh tak daging tu kita keringkan? Boleh. Ha, boleh. Ada jual apa daging yang kita nak kita letak, kita hiris nipis kemudian kita keringkan.
Okay. Kemudian kita ada ikan. Ikan of course lah. Ada kan ikan kering kan? Ada. Okay. Labu boleh tak labu kering? Tak boleh. Tak boleh? Tak. Sayur? Ni apa? Apa ni? Sayur apa ni? Brokoli. Haa, brokoli. Boleh tak dikeringkan? Boleh. Sayur boleh. Haa, boleh? Sayur boleh dikeringkan. Brokoli kering pernah makan? Tak tahu lagi. Okey, sekejap lagi kita akan tengok satu persatu. Okey, sayur ni biasanya kita tak keringkan lah sayur. Okey, bukan biasanya. Jarang lah nampak. Tak ada sayur kering. Ada tapi sayur tertentu je. Kalau brokoli kita tak boleh kering ni. Brokoli ni sekejap je dia dah busuk lah. Okey. Okey, penjerukan. Okey, untuk penjerukan. Strawberry. Ha, strawberry boleh tak strawberry? Kita buat jeruk strawberry? Boleh. Okey. Apa jeruk bawang putih? Tak boleh. Tak pernah nampak. Tak pernah nampak kan? Tak pernah nampak kan? Siapa yang mana ada orang? Okey, siapa yang pernah makan nasi kerabu dia tahu. Ada jeruk bawang putih makan dengan nasi kerabu. Oi, sedap. Saya tinggin pula nak order nasi kerabu ni. Siapa dah makan nasi kerabu tau? Nasi kerabu? Akilah tahu kot. Tahu nasi warna biru tau. Okey. Okey, kita ada. Ini buah apa ni? Buah apa ni? Mata kucing. Okey, boleh dibuat jeruk juga. Okey. Kemudian kita ada cili. Cili boleh buat jeruk tak cili? Boleh. Alright. Boleh. Banyak yang boleh kat sini lah. Potong-potong kecil, lepas tu masukkan dah dalam bakul. Cili jeruk tu makan dengan char kway teow. Sedap. Okay. Kita tengok satu persatu. Mengawet buah-buahan dulu. Okay. Cara pengawetan buah-buahan dekat sini. Ada banyak cara. Okay. Yang pertama, penjerukan. Biasalah kita buat jeruk. Okay. Nak buat projek lah. Suruh buat jeruk kat rumah boleh? Okey, kita ada pengetinan. Masukkan buah dalam tin. Ni banyak buah lychee, buah macam-macam ada buah dalam tin ni. Okey, longan lah. Alright. Kemudian kita ada pengeringan buah-buah kering ni. Sekarang masa musim nak raya ni ramai buat kek buah. So menggunakan buah yang kering. Okey, kemudian kita ada penyejukkan. Buah ni kita letakkan dalam peti ais. Okay, supaya tahan lama tapi taklah terlalu lama. Kalau sebulan tu dah habis dah, dah busuk dah buah ni. Okay, penyalaian. Ini buah pun kita boleh salaikan dia. Salai tu maksudnya kita bakar lah. Okay, jadikan dia kering. Okay, next.